Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera pada semua pelajar tingkatan 3 Mahad Johor sekalian. Alright. So pada hari ini kita akan masuk subtopik yang terbaru iaitu 2.2 berkenaan dengan pergerakan dan juga pertukaran gas di dalam badan manusia. Okey. So, pada minggu lepas kita pun melihat berkenaan dengan struktur sistem respirasi manusia. Okey, daripada hidung, mulut sampailah kepada paru-paru. Dan kita pun melihat mekanisme pernafasan daripada lubang hidung sampailah ke alveolus. Dan kita pun melihat mekanisme pernafasan ketika kita menarik nafas dan juga ketika kita menghembuskan nafas. Okey, so bila kita menarik nafas dan menghembuskan nafas, apakah perubahan yang berlaku pada struktur-struktur sistem respirasi kita ini? Okey, contohnya seperti apa? Otot intercostal mengecut ke, mengendur ke, sangkal rusuk ni ke depan ke, ke dalam ke, okey? Dan kita punya apa, otot diafragma kita melengkung ke ataupun melepet dan sebagainya, right? Dan kita pun melihat berkenaan komposisi oksigen dan juga karbon dioksida secara teorinya, okey, dalam udara hembusan dan juga udara sedutan. Alright. So pada hari ini kita pergi kepada subtopik 2.2 berkenaan dengan pergerakan dan pertukaran gas di dalam badan manusia. Okey, so setelah kita menyedut udara daripada luar, okey, so bila udara yang kita sedut itu mengandungi oksigen melebihi karbon dioksida. Okey, so udara yang kita sedut itu akan sampai ke satu struktur di dalam paru-paru yang kita panggil sebagai alveolus. Okey, so alveolus ini dia macam gugusan-gugusan buah anggur, okay, yang terdapat dalam setiap paru-paru kita ini. Alright. So dia ibarat macam buah anggur melekat pada satu macam sebagai cup lah. Okey, ball and cup. Okey. So ini ialah alveolus. Ini ialah permukaan kapilari darah yang terdapat dalam kita punya paru-paru. Okey. So dia melekat kat sini. Alright. Dan alveolus ni dia banyak. Okey, bukan sedikit. Okey. Dia macam gugusan-gugusan buah anggur dalam kita punya paru-paru pada setiap bronkiol-bronkiol tersebut. Okey. So ini adalah struktur yang terlibat dengan pertukaran gas. Okey, bila masa kita menyedut udara daripada luar sampai dekat kita punya sistem respirasi kita iaitu paru-paru kita, maka akan berlakulah pertukaran gas yang paling utama iaitu oksigen dan juga karbon dioksida. Okey, so dalam alveolus, okey, apa yang berlaku ialah udara yang kita sedut daripada luar, okey, yang mengandungi oksigen yang banyak. Okey, so dalam alveolus, udara yang kita sedut tadi mempunyai kepekatan oksigen yang tinggi. Okey, so kepekatan oksigen tinggi ini akan menyebabkan berlakunya, okey, perpindahan ataupun peresapan, okey, oksigen ini daripada alveolus pergi ke kapilari darah. Okey, so dalam kapilari darah ada sel-sel darah merah. Okey, so jika kamu ingat balik, sel-sel darah merah ini berfungsi untuk mengangkut oksigen, mengangkut karbon dioksida dan juga mengangkut bahan-bahan lain. Okey, tapi terutamanya sel darah merah kepada oksigen dan juga karbon dioksida mengangkut gas-gas ini keluar dan masuk daripada badan kita. Okey, so dalam struktur alveolus dan juga kapilari tadi, bila oksigen berkepekatan tinggi dalam alveolus, setelah kita menyedut nafas, okey, oksigen ini dia akan meresap masuk ke dalam kapilari dan akan bergabung dengan sel darah merah. Dalam sel darah merah ini ada terdapat satu struktur yang dipanggil sebagai hemoglobin. Okey, so hemoglobin inilah kata macam struktur dalam sel darah merah yang sangat penting yang akan bergabung dengan oksigen untuk menghasilkan satu sebatian yang dipanggil sebagai oksihemoglobin. OKSI, oksihemoglobin. Okey, so oksigen ini yang telah pun meresap masuk daripada alveolus pergi ke kapilari darah akan bergabung dengan hemoglobin dalam sel darah merah membentuk sebatian yang bernama oksihemoglobin. Ini akan menyebabkan sel darah merah kita menjadi warnanya sangat merah. Okey, merah cerah. Okey, merah bernyala. Okey, so ini ialah first step. Daripada paru-paru setelah oksigen meresap masuk ke kapilari darah bergabung dengan kita punya hemoglobin menjadi oksihemoglobin. So, darah-darah ini akan diangkut keluar daripada paru-paru
dan akan diedarkan ke seluruh anggota badan oleh jantung. Okey, so jantung mengepam darah dan akan mengalirkan darah-darah beroksigen ini pergi ke seluruh anggota badan sampai dekat kawasan yang di mana selnya mempunyai kepekatan oksigen yang sangat rendah, maka akan berlakulah proses pemisahan antara oksigen dan juga hemoglobin. So, oksigen tadi yang bergabung dengan hemoglobin dalam sel darah merah akan berpecah, okay, akan berpisah. Sebab oksigen hemoglobin adalah satu gabungan ataupun sebatian yang tidak stabil. So, dia mudah terurai. Okay? So, sampai ke kawasan yang berkepekatan rendah oksigennya, sebatian ini akan terurai dan akan membebaskan oksigen. Dan oksigen ini akan mudahnya meresap masuk ke dalam sel-sel yang mempunyai kepekatan oksigen yang rendah. Okey, dan apa sel buat dengan oksigen? Ingat balik masa form 1 tentang respirasi sel. Okey. So, respirasi sel ialah proses metabolisme di mana sel ini menggunakan sumber bahan bakar iaitu glukosa dengan oksigen untuk menghasilkan tenaga karbon dioksida dan juga wap air. Okey. So, sel ini akan menggunakan oksigen, okey, untuk menghasilkan tenaga dan hasil akhir ialah karbon dioksida. Setelah dia menggunakan oksigen, dia akan membebaskan gas karbon dioksida. Dan gas karbon dioksida yang dihasilkan oleh sel-sel ini juga akan meresap keluar daripada sel, masuk ke dalam kapilari darah, bergabung dengan hemoglobin, membentuk satu lagi sebatian dipanggil sebagai deoxyhemoglobin. Okay, D-E-O-K. Okay, deoxy. D-E-O-K-S-I, hemoglobin. Okay. So, sebatian deoxyhemoglobin ini, okay, akan menjadikan warna sel merah kita ni seperti warna merah kegelapan, okay, merah kebiruan. Alright. So, ini adalah darah yang mempunyai kandungan karbon dioksida yang tinggi, and the same thing, darah ini akan pergi semula ke jantung, jantung akan pump darah ini pergi semula ke paru-paru, and the same thing juga dekat paru-paru. Sebatian dioksihemoglobin ini, iaitu karbon dioksida plus dengan hemoglobin ini, akan terurai dan karbon dioksida akan meresap keluar daripada kapilari darah masuk ke alveolus, dan darah ini akan dihembus keluar oleh kita. Setiap kali kita sedut nafas, kita membawa masuk oksigen yang tinggi. Setiap kali kita menghembus nafas, kita membebaskan gas karbon dioksida dengan banyak. Okay, so benda ni berlaku secara spontan, secara automatik tanpa kita sedar. So inilah berkenaan dengan bagaimana berlakunya pergerakan dan juga pertukaran gas di dalam alveolus. Okay? So apakah kita tengok adaptasi? Okay? Struktur-struktur bagi alveolus. Okay, bagaimanakah adaptasi alveolus untuk meningkatkan kecekapannya di dalam proses pertukaran gas? So ada 4 adaptasi. Pertama kita tengok ialah ketebalan dinding alveolus yang setebal satu sel sahaja. Okay, so bila dinding alveolus sangat-sangat nipis, okay, setebal satu sel sahaja, maka mudahlah untuk gas-gas ini meresap keluar dan masuk tanpa sebarang halangan. Okay, so ini dapat meningkatkan kecekapan pertukaran gas antara oksigen dan juga karbon dioksida dalam apa ni alveolus tersebut. Yang kedua kita tengok ada kelembapan dinding alveolus. Okay, so dinding alveolus ini dia lembap. Okay, dia akan ada satu kelenjar ataupun satu sel yang akan meremiskan sejenis bendalik yang akan menjadikan dinding alveolus ini sangat-sangat lembap. Okay, so dengan dinding yang lembap, maka mudahlah gas ini untuk meresap masuk dan keluar dengan mudah tanpa sebarang halangan yang tinggi. Okay, yang ketiga ialah luas permukaan alveolus. Okay, jadi saya katakan apa? Alveolus ini dia banyak. Okay, dia wujud dalam bentuk gugusan. Seperti gugusan anggur itu. So, bila wujudnya luas permukaan yang besar, maka lebih banyaklah gas-gas ini bertukar dengan lebih cekap dan efisien. Okay? So, bila dia wujud dalam satu gugusan, so dia akan menambahkan luas permukaan alveolus terhadap kapilari darah. Maka banyaklah berlakunya pertukaran gas antara oksigen dan juga karbon dioksida dengan baik. Alright. Dan yang keempat ialah jaringan kapilari yang meliputi alveolus. So, ini ialah alveolus. Okay. So, ada banyak jaringan kapilari-kapilari yang
ditupi alveolus ini. So bila banyak kapilarinya melekat pada alveolus ini, maka lebih mudahlah ataupun lebih banyaklah gas-gas ini bertukar secara spontan. Okay, so ini ialah 4 adaptasi yang ada pada kita punya alveolus yang akan membantu dalam mempercepatkan ataupun meningkatkan kecekapan pertukaran gas antara oksigen dan karbon dioksida daripada badan kita hinggalah keluar. Okay, so itu sahaja untuk hari ini berkenaan dengan topik 2.2. InsyaAllah pada minggu depan kita akan pergi pada 2.3. Alright, so terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.